Allah 'alahi wasalam. Wala tasma'unna min alladheena hūtul kitaba min qablikum wa min alladheena asyrakū adan Dan kamu akan mendengar daripada orang-orang yang mempunyai kitab. yaitulah orang-orang kafir yang ada kitab. Orang kafir yang tahu kitab, yang ada ilmu yang tahu berkenaan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau zaman Nabi hari itu Yahudi dan Nasrani. Zaman hari ini kena tambah sekali lagi, iaitu ulama-ulama jahat. Yahudi, Nasrani dan ulama-ulama jahat. Mereka yang tahu kitab, yang tahu berkenaan dengan agama Allah. Mereka ini menyakitkan kamu. Termasuklah juga orang-orang musyrikin menyakitkan kamu. Orang-orang musyikin. Ya itulah mereka yang menyembah berhala. Yang menyembah patung. Yang mengadakan hukum syariah. Yang lain pada hukum Allah Ta'ala. Hukum Allah Ta'ala ada dah. Dia pakar buat hukum lain. Itu juga musyrikin. Yang menyungutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Mereka ini akan menyakitkan kamu. Ketika Nabi SAW berada di Mekah. Padahal mereka tahu Nabi adalah seorang yang baik. Yang mulia akhlaknya. Yang benar tak pernah bohong. Yang amanah tak khianat. Sehingga mereka menyimpangkan hal itu kepada Nabi, kepada Nabi SAW. Bila nak pergi jauh, hal itu-hal yang mahal, suruh Nabi jaga. <tuh> Percayanya, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Percayanya. Tiba-tiba bila Nabi ajak masuk Islam. Dia kata Nabi gila. Dia kata gila pula dah. Dia kata gila, dia kata bodoh. Dia kata bawa ajaran sesat. Dok kesakit sakit hati. Ini menyakitkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. di Mekah. Kemudian dia kata Nabi lah yang memecah belahkan. <tuh> Sejak umum bawa ajaranmu oleh Muhammad jadi pecah belah orang di Mekah. Menimbulkan perbalahan di kalangan keluarga. Nama timbul perbalahan lah. Ha? Bila ajak ikut Islam. Ada yang nak ikut, ada yang tak mau ikut. Mesti jadi berlawan. Ini perlawanan yang mesti berlaku tak boleh dialog. Lalu mereka kata Nabi jahat. Jahat sungguh Muhammad ni. Ini menyakitkan hati Nabi SAW. Dengan berbagai kata-kata. Bahkan ketika Nabi SAW berada di Madinah. Ketika Nabi pergi ke Madinah. Ulama tafsir mengaitkan ayat ini dengan satu peristiwa. Yang berlaku kepada Nabi SAW mengikut riwayat Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Usamah ni ialah cucu angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak Barzaid bin Harisah yang mati di dalam peperangan Mu'tah. Di mana Nabi sayang ke Usamah. Usamah yang masih muda. Bila Nabi nak pergi, Nabi gendong dia duduk belakang. Naik bagal. Bagal ialah binatang yang kacukan daripada kuda dan keldai, Bagal dia besar. Nabi naik bagal. Pergi ke satu kampung untuk ziarah Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Ubadah ni lah pemimpin Ansar. Pemimpin Ansar. Pemimpin dari kalangan Ansar. Sa'ad bin Ubadah. Nabi nak pergi ziarah. Oleh kerana Sa'ad bin Ubaidah ini pemimpin Ansar. Yang sedang sakit. Maka ramai orang duduk kupu di halaman rumah dia. Termasuklah orang-orang Yahudi. Masa itu ada orang Yahudi. Di Madinah masih menjadi rakyat. Dan orang munafik. Yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay. Masa itu Abdullah bin Ubay belum lagi mengisytiharkan Islam. Usamah menceritakan bila Nabi sapa dengan kerja Abdullah bin Ubay ambil serbang tutup hidung satu. Ada serbang juga Abdullah bin Ubay Ha, dia orang Arab pakai serbang lah. Orang Arab dah kira kapi pakai serbang juga orang Arab. Pekayang dia. Ambil serbang tutup hidung. Abdullah bin Ubay tutup hidung. Tutup hidung. Kerana nak tunjuk busuknya bagal Nabi SAW. Untuk menghina Nabi dan menyakitkan Nabi. Lalu Nabi menyampaikan ucapan. Mengajak mereka marilah masuk Islam. Kata Allah bin Ubaid, Menduduk di rumahmu lah biar kami pergi rumahmu. rasa Salah sini. Rasa Ceramah di sini. Biar ber kami pergi rumahmu. Kalau ajak ke rumah dia tak pergi juga. Nabi ambil peluang menyampaikan ucapan. Lalu seorang sahabat yang ada di situ nak pukul Abdullah bin Ubaid, ni. Nak hentam Abdullah bin tapi ditahan oleh Nabi. Dan Sa'ab bin Ubadah jepuk Nabi masuk dalam rumah. Sa'ab bin Ubadah ni seorang sahabat yang Islam tunggu. Masuk dalam rumah. Lalu Sa'ab bin Ubadah kata, tak apa wahai Rasulullah. Sabar. Abdullah bin Ubaid ni sebenarnya Rasulullah belum pada Rasulullah mari Kami mesyuarat Dengan penduduk Madinah Ni nak latih dia jadi raja Nak latih dia jadi raja Bila kami masuk Islam Rasulullah mari Rasulullah lah nak latih dia lah Tu yang marah sangat tu Rupanya Orang nak latih dia jadi ketua Tu marah sangat tu Ini kerana semangat nak jadi ketua Mengasasi perkara yang hak, perkara yang benar menyebabkan Abdullah bin Ubay bermusuh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala menyuruh Nabi umatnya sahabat-sahabatnya bersabar dalam menghadapi perkara yang menyakitkan. Biar dia kata per kamu macam-macam disebut dalam surah yang lain di mana saja lembah yang kamu turun di mana saja tanah rata yang kamu jalani di mana saja bukit yang kamu daki. Di mana saja tempat yang kamu pergi. Tempat yang kamu pergi itu menyebabkan musuh-musuh Islam marah kepada kamu. Maka Allah Ta'ala menuliskan pahala kepada kamu. Tuhan sebut dalam Quran. Di antara pahala yang Tuhan beri kepada orang yang beriman, ialah bila orang maruh. Oleh kerana itu kita buat benar bila dia marah. Dia marah kita pakai sokok, pakai piyah, pakai sokok, pakai piyah. Bubuh bu, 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 belang banyak dia marah. Bubuh apa lagi? Habis dia marah. Dia marah apa? Dia marah. biar dia marah. Habis marah, kau boleh pahala. Allah Ta'ala memberi pahala. Dengan kemarahan. Kerana kita menunjukkan sesuatu yang menjadi. Yang menjadi kemahuan kita bagi menegakkan Islam. Menegakkan syariat Allah. Apa saja yang kamu buat, dibenci oleh musuh dia beri pahala oleh Allah subhanahu wa ta'ala kamu mesti menghadapi golongan ahli kitab dan menghadapi orang musyrikin azan kasira banyak perkara yang menyakitkan kamu menyakitkan hati kamu dia buat macam kalau menegur dia sakit Perniagaan kamu kalau kamu bekerja dia menyakitkan pekerjaan kamu kamu buat apa dia menyakitkan kamu semua perkara yang dibuat ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi pahala untuk akhirat.